Apabila kita nak bercerita tentang terorisme, sekarang ini ada satu usaha untuk mengatakan tauhid tiga serangkai ini adalah punca kepada terorisme. Tauhid tiga serangkai ini akan membawa kepada keganasan. Apa itu tauhid tiga ni? Yang mana tauhid tiga ni? Ialah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah dan tauhid asma wa sifat. Tauhid rububiyah ialah mempercayai dan mengiktiraf bahawasanya Allah itu pencipta dan mentadbir. Allah Ta'ala memberikan rezeki pemilik segala sesuatu yang ada di atas muka dunia ini. Tauhid uluhiyah ialah hak Allah untuk diberikan segala ibadah kepada dia. Dan tauhid asma' wa sifat ialah tauhid yang kita kena mengaku bahawasanya Allah itu mempunyai nama-nama dan sifat-sifat yang diceritakan di dalam Al-Quran dan Sunnah. Saya bila ada kenyataan yang mengatakan tauhid 3 ini boleh membawa kepada keganasan saya jadi keliru. Saya jadi susah untuk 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 cerna. Kerana selama berpuluh tahun kita belajar tauhid 3 di Malaysia, saya tak pernah jumpa lagi orang di Malaysia ini dikaitkan dengan keganasan semata-mata kerana belajar tauhid 3. Apa yang dikatakan sebagai keganasan itu sebenarnya tidak ada kaitan dengan metodologi kerana tauhid 3 ni hanya semata-mata metodologi yang memperkenalkan tauhid 3 ni pun kadang-kadang bukannya ulama muda-muda ataupun ilmuan muda antara yang yang berumur juga yang yang belariran kita kata pondok juga sebahagiannya ada juga yang menulis tentang tauhid 3 ni antaranya Syekh Al-Mandili juga menulis tentang tauhid 3 memperkenalkan kerana ia hanyalah metodologi baik tauhid 3 ataupun tauhid 20 ataupun tauhid 13 semua ini sifat 13 atau sifat 20 ataupun sifat 13 yang ini semua metodologi untuk mengaji untuk belajar akidah semata-mata metodologi tidak menjadikan orang sebagai teroris tetapi teroris ini adalah sifat individu yang saya akan huraikan nanti jadi di mana yang dikatakan si, uh, belajar tauhid 3 ni boleh menjadi teroris mereka mengatakan oleh kerana tauhid 3 ni senang nak kapirkan orang kerana siapa yang tak sembah Dalam Tauhid tiga tu ada sifat Tauhid uluhiyah Yang mana siapa yang bertawasul Dikafirkan oleh orang yang memegang Tauhid tiga Saya kata ini satu kenyataan yang bagi saya kurang teliti Kerana bila kita belajar Tauhid tiga Di sana ada bab yang dipanggil sebagai Mawani'ud takfir Penghalang-penghalang daripada kita nak mengkapirkan seseorang kita nampak satu orang buat satu perkara yang boleh menyebabkan dia keluar daripada agama tetapi sebelum kita nak kafirkan dia kita kena pastikan salah satu daripada lima halangan tu tak ada apa dia yang digariskan oleh ulama yang yang menyusun tauhid di metodologi tauhid tiga ni yang pertama dia kata orang yang melakukan perkara itu mestilah tidak jahil kalau dia jahil maka dia tak kafir yang kedua dia tak dipaksa kalau dia dipaksa dia tak ada pilihan lain dia buat benda tu maka dia kita tak boleh kafirkan dia ataupun dia buat tu kerana ada takwil kita nampak dia sembah depan kubur. Rupanya dia bukan sembah. Dia kata sebenarnya saya anggap benda ni ada ada keramat. Dia bukan menyembah kubur tu. Kita tak setuju dengan perbuatan tu, tapi kita tak boleh nak kata dia kafir. Kerana dia ada takwilan dia sendiri. Walaupun kita tak setuju dengan perbuatan dia, tapi dia tak dia tak kafir selagi mana dia tak mengiktiraf itu adalah tuhan dia. Kemudian yang keempat, uh, jahil, silap. Dia tersilap ataupun dia lupa. Jadi bila lima-lima ni ternafi, barulah kita boleh kafirkan dia. Bila ada salah satu daripada dia, kita tak boleh nak kafirkan dia. Dan orang yang mengatakan, orang yang belajar Tauhid 3 ni suka mengkafirkan orang. Sebenarnya orang yang belajar Tauhid 3 ataupun yang mempertahankan Tauhid 3 ni, dia tak kafirkan orang. Dia dikafirkan. <Sus Elliman> Balik pula. Empat hari sudah saya dikafirkan. Doktor Mazza setiap hari. Doktor Mazza awal lagi kan? Dan saya saya jadi terkejut. Saya jadi terkejut sebab yang kapekan saya tu dia tak pro tauhid tiga pun. Dia tak pro tauhid tiga tapi dia suka kape orang. Jadi nak menunjukkan bahawa sebenarnya kape-kape ni bukan cerita metodologi, cerita sikap dia. Tapi antara yang... Dia ada tiga orang senarai. Saya nombor tiga sekali. lepas ya. paling rendah lah. Yang nombor satu... Ada Ustaz Zahazan. Nombor dua Ustaz Halim Masan. Tapi dua orang mamak. <laughs> Nak tunjuk mamak mempunyai pengaruh yang besar dalam negara ni kan? <laughs> mamak juga. Mamak rules kan? Mamak rules. Semata-mata kerana saya mengatakan... Tidak ada satu riwayat yang sahih mengatakan... Galakkan memakai serban. Tiba-tiba jadi kapir. Tak belajar tauhid tiga boleh kapirkan orang. Jadi apa sebab? Apa punca manusia ini suka jadi teroris. Yang pertama sekali kerana jahil. Nabi sebut dalam hadis, banyak hadis tentang khawarij. Nabi kata saya khuruju fi akhir zaman. Qawmun ahdasul asnan. Akan muncul di akhir zaman nanti. Satu kumpulan yang giginya muda. Sufaha'ul ahlam. Dia punya angan-angan pun masih lagi bodoh yaqrauna alquran la yujawizu hanajirahum mereka membaca quran tapi quran tidak sampai melainkan hanya pada kerongkong tak tak sampai ke jiwa tak mentadabbur dalil-dalil tetapi mereka membaca dalil yang sahih tetapi mereka tidak faham apa itu dalil yamruquna din yamruquna min ad-din kama yamruqu as-saham min ar mereka akan keluar daripada agama seperti mana anak pernah keluar daripada busur jadi sikap yang yang menjadikan seseorang itu teroris bukan kerana dia belajar metod tu tetapi kerana dia jahil. Ini golongan khawarij. Kadang-kadang slogan mereka benar, dalil mereka sahih. Tetapi sikap jahil meletakkan dalil bukan pada tempatnya, tidak tadabbur dalil menyebabkan mereka akan menjadi teroris. Itu yang pertama. Yang kedua, yang keduanya bila mereka merasakan bahawasanya diri mereka yang terbaik. Ini satu masalah yang akan menjerumuskan manusia ke arah teroris bila mereka merasakan orang yang tak sama dengan mereka sesat, orang yang tak sama dengan mereka kafir. Mereka merasakan amalan mereka lah yang terbaik. Amalan kami jangan dipertikai. Siapa pertikai amalan kami? Terkeluar daripada metodologi Al-Sunnah Wal Jamaah sebagai contoh. Seolah-olah macam ahli sunnah tu sangat sempit. Sedangkan ahli sunnah itu sangat luas. Manusia boleh berbeza pendapat siapa yang meng, apa, mengkritik beberapa amalan Melayu turun-temurun, maka mesti di-ban. Sesat. Ini masalah akan membawa kepada gulu, melampau dalam dalam agama. Sehingga tak boleh langsung dikritik beberapa amalan turun-temurun kita. Bukan saya nak kritik, -kritik semua. Tapi kadang-kadang kita ada ruang untuk kita berbeza pendapat. Kita ada ruang untuk kita berwacana. Untuk kita menilai semula beberapa amalan-amalan yang dilakukan oleh masyarakat kita. Kalau tak, buat apa? Ada proses dakwah. Tak payah dakwah. Semua dah betul kita ni. Baik dan yang akhir perasaan rasa diri baik daripada orang lain ni akhirnya akan membawa kepada ta'asub mazhab dan ini juga akan membawa kepada sifat teroris ta'asub kepada mazhab yang merasakan siapa yang keluar daripada mazhab yang saya pegang maka tidak layak untuk hidup di atas muka bumi ini jadi dikatakan orang yang belajar tauhid 3 ni sebenarnya dikatakan orang yang belajar tauhid 3 ni adalah rekaan daripada Ibnu Taimiyah dan Ibnu Taimiyah sekarang ni sedang, sedang giat dikaitkan dengan teroris sebenarnya sahabat-sahabat yang dirahmati Allah tuan-tuan dan puan-puan Sebenarnya Tauhid tiga ni bukan diperkenalkan oleh Ibn Taymiyah. Bukan Ibn Taymiyah orang yang pertama yang memperkenalkan Tauhid tiga ni. Yang memperkenalkan Tauhid tiga ni orang sebelum dia, Ibn Battah. Ibn Battah. Saya ada nukil di sini. Tapi panjang saya nak nukil masa pun tak apa-apa nak ada ni. Tak apa, saya berkuasa. Teruskan. Dia mengatakan dalam kitab dia Al-Ibana, dia kata, dia kata asal iman kepada Allah itu yang wajib ke atas makhluk untuk percaya Iaitu mengisbatkan ataupun menetapkan iman dengan tiga perkara Yang pertama dia kata apabila seorang hamba Mempercayai bahawa sifat Allah yang rububiyah Sifat Allah yang rububiyah Kemudian disebut yang kedua dia kata Ayyataqida wahdaniyatah <coughs> Wahdaniyatah liyakunu mubayinan bithalika madhab ahli syirik Alladhi aqarru bi bisani wa معه ma'ahu fil ibadah ghairah dia bersifat dengan sifat uluhiyah. Dia percaya bahawasanya Allah ini tidak boleh disyirikkan dalam ibadah. Kemudian yang ketiga, dia mengat, dia mempercayai bahawasanya Allah bersifat dengan sifat yang disebutkan dalam Quran dan sunnah. Maka dia sebut dia meninggal pada tahun 385 Hijrah. 500 tahun sebelum daripada Ibn Taymiyah menyebut benda yang sama. Jadi sebab itu kalau kalau nak katalah dia adalah sumber teroris, saya jadi susah juga nak percayalah. Saya susah nak nak cerna maklumat ni. Kerana sepanjang daripada kurun keempat telah diperkenalkan tauhid ini, sepanjang zaman sepanjang zaman ia diajar, sepanjang zaman ia diterima. Tiba-tiba zaman ni dikatakan ia adalah sumber kepada keganasan saya susah, susah sikit untuk terima. Jadi saya serahkan balik kepada saudara.